Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan beliau tidak mencampuri keputusan mahkamah untuk melepas tanpa membebaskan DNAA Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi daripada semua 47 pertuduhan dihadapinya. Ya, Jaksa Agung ada kuasa dan wewenang sepenuhnya. Dan dia berikan alasan-alasan. Jadi saya serah kepada wewenang Jaksa Agung, ya, kerana dia bicara tentang 200 halaman permohonan baru oleh Datuk Seri Zahid yang pertama. Yang keduanya, ada dokumen dari Jaksa Agung yang bocor, yang menunjukkan ada pendirian Jaksa Agung menentang pendakwaan pada peringkat awal. Tapi ini keputusan Jaksa Agung, jadi saya tidak campur. Jelas beliau apabila ditanya media tempatan mengenai isu tersebut selepas program temu Anwar di Jakarta malam tadi. Dalam